segala sesuatu. Jadi maknanya tuan-tuan, apabila kita membuat kajian-kajian, ya, sama ada di tempat perkara-perkara yang jauh daripada kita atau yang ada dalam diri kita sendiri, dan kemudian kita lihat apa yang disebut oleh Quran, nanti kita akan mengatakan bahawa benarlah Quran ini. Jadi kali ini tuan-tuan, apabila kita kata benarlah Quran ini, maka kita akan berkata-kata dengan hati kita, bukan semata-mata dengan mulut kita, ya, sebab kita dah menyaksikan kebenarannya melalui apa yang kita kaji, tuan-tuan. Baik, pada kuliah yang lepas, tuan-tuan, saya telah tunjukkan kepada tuan-tuan beberapa jenis binatang, tuan-tuan, serangga, ya. Ada nyamuk yang disebutkan dalam Quran, ba'udah. Ya, saya sebutkan juga tentang labah-labah, ya, al-ankabut, ya, dan saya sebutkan juga tentang lalat, zubab, ya, tuan-tuan, ya. Ini benda-benda yang ada di keliling kita. Jadi pada pagi ini tuan-tuan, saya nak tarik perhatian tuan-tuan kepada satu surah yang surah ini bernama surah An-Nahl, surah lebah, lebah. Ya, kita memang biasa dengan lebah tuan-tuan, ya. Dan perhatikan tuan-tuan, ya, saya nak cungkil dia punya, disebut dalam bahasa al-ijaz, ya, sesuatu yang menakjubkan tentang surah ini tuan-tuan. Jadi apabila kita rasa ta'ajub dengan Quran tuan-tuan, ya, kita ta'ajub dengan Quran, kita terkejut dengan kehebatan Quran, kita bertambah-tambah keyakinan kita bahawa Quran ini memang kalam Allah. Ya, bukan kita tak percaya tuan-tuan, ya, kita dah percaya alhamdulillah. Tetapi apabila kita dapat melihat bukti tuan-tuan, maka kita akan bertambah-tambah keyakinan kita, insya-Allah. Ya, seperti yang berlaku pada Nabi Ibrahim alaihissalam, walaupun Nabi Ibrahim alaihissalam ini dapat bercakap dengan Allah, ya, dan Allah bercakap dengan Nabi Ibrahim alaihissalam secara direct, secara terus, ya, tanpa perantaran Jibril alaihissalam, namun, ya, Nabi Ibrahim alaihissalam memohon pada Allah untuk melihat akan kekuasaan Allah, dirakamkan dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iz qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, sadaqallahu azim. Apabila berkata Ibrahim kepada Tuhannya, Tuhanku, tunjukkanlah padaku bagaimana engkau menghidupkan yang mati, tidakkah kamu percaya? Aku percaya, tapi aku tak nak tenangkan hatiku. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim alaihi wasallam nak meningkatkan keyakinan dia, betul, eh? Nabi Musa alaihi wasallam juga memohon kepada Allah, ya, sesuatu yang lebih jauh daripada permintaan Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Kalau Nabi Musa alaihi wasallam tak melihat zat Allah, ya, permohonan Nabi Musa alaihi wasallam tidak diperkenankan Allah, seperti mana yang disebutkan dalam Al-Quran Karim, dalam surah Al-Baqarah, ya tuan-tuan, atau surah lain saya tak ingat tuan-tuan, ya. Jadi insya-Allah selepas kita melihat, ya, bukti-bukti ini, maka kita akan bertambah-tambah keyakinan kita tuan-tuan. Baik tuan-tuan, mari kita tengok surah An-Nahl. Ya, surah An-Nahl ini ialah surah lebah tuan-tuan, ya. Jadi surah ini dia ada nombor surahnya, nombor surah 16. Ya, surah tu ada 114. Kedudukan surah An-Nahl itu ialah kedudukan nombor 16. Ya, macam surah apa ni, An-Naml, nanti saya sebutkan kedudukan 27. Ada sesuatu yang menarik tuan-tuan, ya, di sebaliknya. Baik. Dan bilangan ayat dalam surah ini ialah 128. Ya, bila kita baca Quran biasa memang kita tak teliti benda ni kan tuan-tuan, kan? Kita terus baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim, kita terus baca, ya, kita tidak telitikan dia punya, ya, struktur surah-surah tersebut, ya. Baik, jadi tuan-tuan, ya, surah ini surah nombor 16, tuan-tuan tengok, ya, berapa dia punya ain, dia ain subtopik dalam surah tersebut ada 16 tuan-tuan, ya, ada 16. Baik, kemudian surah ini surah Mekah, di mana yang saya sering sebutkan pada tuan-tuan, ya, surah-surah Makiyah ni, surah-surah yang diturunkan di Mekah ni, engagement Allah, ya, ataupun penyampaian Allah itu berkaitan, fokus ni ialah akidah Islam, beriman pada Allah dan Rasulnya, beriman bahawa, ya, akan ada hari akhirat dan sebagainya. Sebab itu di dalam
ya, surah-surah makiyah ni banyak isu-isu berkaitan dengan akidah dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan alam, supaya manusia tengok alam dan berfikir. Tuan-tuan, ya. Baik. Ha, ini dia punya ain dia, tuan-tuan, ya. Saya tunjukkan tu ain dia yang berwarna merah tu, tuan-tuan, ya. Baik. Ah, ini menarik. Kelantan tu biasalah, ya. Surahnya surah nombor 16. Nah, kita bercakap tentang kromosom. Mungkin tuan-tuan ada yang tak tahu apa itu kromosom. Tak apalah, tuan-tuan. Jadi, kromosom ini ialah bahan pewarisan yang terdapat dalam setiap sel hidup, termasuk bakteria. Bakteria yang menyebabkan penyakit, ada juga bakteria yang baik yang terdapat dalam perut kita ini, tuan-tuan. Ya, dia ada nukleus. Dalam nukleus itu ada kromosom. Dia setiap benda hidup. Dari sebesar-besar benda hidup, sampailah sekecil-kecil benda hidup. Tuan-tuan, ya? Ada nukleus dan ada kromosom. Dan kromosom bagi lebah jantan, ya, sebab binatang ni ada pasangan, seperti mana yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dijadikan setiap benda ini berpasang-pasangan. Tuan-tuan tengok dalam surah Yasin pun disebut benda ni, tuan-tuan. Ya, dia ada jantan, ada betina. Dan kromosom, bahan pewarisan yang terdapat di dalam lebah jantan ialah 16. Dan bahan pewarisan yang terdapat dalam lebah betina pula ialah 16 pasang. Ataupun 32 kromosom. Tetapi kromosom ini berpasangan. Dia tidak boleh tidak berpasangan kalau yang betina itu, tuan-tuan, ya. Jadi kalau 32, dia ada 16 pasangan. Ya, nombor surah, surah 16. Kromosom bagi lebah jantan 16. Kromosom bagi lebah betina ialah 16 pasang. Nah, saya lupa nak sebutkan apakah tugas kromosom ini, tuan-tuan. Dalam kromosom ada DNA. Fungsinya ialah untuk menurunkan pewarisan sifat-sifat macam, ya, kalau kita orang Melayu, kita pernah dengar bapak borik anak rintik. Maknanya, ya, sifat-sifat bapa atau ibu itu diturunkan kepada anak dia menerusi apa yang disebut sebagai kromosom. Kromosom. Ya, kalau tidak, macam mana dia turunkan pewarisan dia? Ya, bapa kerinting rambutnya, mak kerinting rambutnya, anak akan jadi kerinting rambutnya. Nah, satu lagi, tuan-tuan, yang biasa kita dengar, bapa kencing manis, ibunya kencing manis, kemungkinan anak dia akan kencing manis. Ini ada. Ibunya kena darah tinggi, bapaknya kena darah tinggi, anaknya kemungkinan ada darah tinggi. Pewarisan ini diturunkan oleh kromosom. Ada setengah gen, eh? bukan jin yang biasa itu, tuan-tuan, eh? Gen, eh? Dalam bahasa Melayu disebut gen yang membawa pewarisan ini, tuan-tuan. Baik. Ini dia kromosom, tuan-tuan, ya. Nah, ini gambar kromosom. Baik. Ya. Nah. Yang ini ialah, ya, kromosom yang terdapat di dalam lebah jantan. Ini kromosom atau bilangan kromosom yang terdapat di dalam lebah jantan. Ini ialah bilangan kromosom yang terdapat di dalam lebah betina. Nah, apakah ini, tuan-tuan, sesuatu yang berbetulan? Ya? Tidak. Quran mana ada sesuatu yang berbetulan? Allah Ta'ala suruh kita tadabur Quran, tuan-tuan. Fikir tentang Quran ini. Ya? Allah Ta'ala sebutkan di dalam ayat, ya? Kalaulah Quran ini datangnya daripada bukan Allah, nescaya kamu akan jumpa banyak percangan-percangan di dalamnya. Ya? Baik. Tuan-tuan, kita tengok lagi. Nah, di dalam komuniti lebah, dalam masyarakat lebah, kita sebut lebah ni dia adalah satu kumpulan haiwan yang berkomuniti. Ya, dalam masyarakat lebah, dia ada kasta dia. Ya, ada yang disebut sebagai the queen, maharani. Ya, ada pekerja dia, workers.
ada sol dadu dia, dia drone. Tuan-tuan ya. Dan cuba kita tengok tuan-tuan, tempoh batang dia punya ya, ketua dia yakni lebah betina. Berapakah tempoh matangnya daripada mula saja dia tersenyawa? Sebab ya, yang betina ini percantuman di antara benih jantan dengan betina sampailah dia matang tuan-tuan ya. Tengok tuan-tuan. Dia punya tempoh matang bagi maharani dia, the queen, ialah 16 hari. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tuan-tuan, kita tak kaji kan? Ya. Orang dah kaji tuan-tuan. Ya. Baik, 16 hari. Baik. Queen atau maharani ada di sini tuan-tuan ya. Tuan-tuan boleh tengok di sini. Dia yang nyata. Tuan-tuan tengok di sini ada queen dia tuan-tuan. Ini dalam satu koloni ataupun satu community dia tuan-tuan, cuma ada satu sahaja queen ya, ataupun maharani. Nah tuan-tuan, sekarang kita tengok Allah Ta'ala bagi hint kepada kita tuan-tuan dalam surah ini tuan-tuan eh, berapakah bilangan ayat yang mempunyai dua perkataan Allah? Dia banyaklah tuan-tuan, dalam Quran tu banyak perkataan Allah, tapi kita nak cari yang sepasang. Ya. Tuan-tuan kira satu, dua, yang kuala tu, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, puluh, sebelas, dua belas, tiga belas, 14, 15, 16. Ada 16 ayat di mana dalam ayat tersebut terdapat dua perkataan Allah, tuan-tuan. Ya. Kalau kita tengok dalam konteks kromosom lebah betina, dia ada 16 pasang, subhanallah. Tuan-tuan, kita tengok lagi. Ayat nombor 16, wa alamatim wa bil dabin najmi hum yahtadun. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan, kalau kita tengok di dalam ayat ini, dia ada 13 huruf yang digunakan, tuan-tuan. Tengok ya, tuan-tuan ya. Ayat ini menunjukkan bahawa mereka menggunakan bintang-bintang untuk mencari jalan. Matahari ialah satu daripada bintang. Matahari ini, tuan-tuan, ialah bintang yang terdapat di dalam sistem solar kita. Sama aja dengan bintang-bintang lain yang tuan-tuan, yang di luar ya sistem solar kita. Kita tengok ayat nombor 16. Ayat nombor 16 tuan-tuan ya. Tengok atas ayat nombor 16. Ya. Dalam ayat ini ada 12 huruf yang digunakan. Tuan-tuan tengok. Huruf Arab ni semuanya ada 28. 28 huruf tuan-tuan. Ya. Baik, sekarang kita tolakkan 28 tolak 12. Berapa baginya tuan-tuan? Ya, ini ayat nombor 16 ya. Bakinya ialah 16. Maknanya dalam ayat nombor 16 ada 16 huruf Arab yang tak digunakan. Yang digunakan cuma 12. Yang tidak digunakan 16. Tuan-tuan tengok ya. Ini dia. Baik. Ini dia apa dia huruf-huruf yang digunakan ni tuan-tuan ya, 16. Dan kita tengok ayat terakhir dalam surah ini tuan-tuan, ayat terakhir dalam surah ini, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innallaha ma'al ladzina taqawwal ladzina hum muhsinun. Sadaqallahul azim. Ayat nombor 128 ya tuan-tuan, kita tengok
berapa bilangan perkataan di dalam ayat terakhir ini, tuan-tuan, ya. Sebelum itu kita tengok, tuan-tuan, ayat terakhir ini mengandungi 8 perkataan, tuan-tuan. Kita kira semula, ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kalau kita bagikan 128 bagi 16, kita juga dapat 8. Dia berlegar sekitar 16 dengan 8, tuan-tuan, ya. Baik, 8. Kita tengok kejap lagi. 128 kali 16 kita dapat, ya. 8 kali 16 kita dapat 128. Baik. Dan bilangan huruf yang digunakan di sini, tuan-tuan, tuan-tuan tengok sini. Ayat yang terakhir tu bilangan huruf dia ialah 32. Sama dengan 2 kali 16. Eh? 16 pasangan. Tuan-tuan, atau 16 campur 16. Dua pasang, 16 pasang, tuan-tuan, ya. Baik. Sekarang kita tengok, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan agak confused, tak apa, tengok. Tengok je dulu. Kromosom lebah betina ada 32, tuan-tuan, ya. Dan kita tengok sekarang ni, tuan-tuan, ayat yang menyebut tentang lebah. Tadi dia tak sebut perkataan lebah, tuan-tuan. Ya, ayat yang saya tunjuk tu tak ada perkataan lebah. Tapi dia ada dalam surah lebah, surah An-Nahl. Kita tengok ayat ni, tuan-tuan. Dalam surah An-Nahl. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa awha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Sadaqallahu alaihi. Ya, apa maknanya? Tuan-tuan, dan kami mewahyukan kepada Tuhan kamu. Ya, maaf. Dan Tuhan kamu mewahyukan kepada lebah. Ya. Wa auha rabbuka, dan Tuhan kamu mewahyukan kepada lebah, ila nahli anittakhidhi, ya, minal jibali buyuta wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Tuan-tuan tengok perkataan anittakhidhi. Anittakhidhi ini adalah perbuatan muannas ataupun perbuatan betina. Ya, dalam bahasa Arab ada muannas muzakkar. Ha, tuan-tuan, ini penting, ya. Kalau kita belajar bahasa Arab, kita tak tahu apa yang Quran sebut. Tuan-tuan, ini di antaranya, ya. Dan Tuhan kamu mewahyukan kepada lebah betina, anittakhidhi, ya. Jadi kalau kita tahu bahasa Arab ni, kita sebut mewahyukan kepada lebah betina. Ya, dan kita tengok ayat seterusnya, tuan-tuan, ya. Thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'u linnas inna fi dhalika laayatun liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Tuan-tuan, dalam ayat ini juga kita dapat lihat dengan jelas bahawa Allah Ta'ala memberi arahan kepada lebah, tetapi bukan sebarang lebah, tetapi lebah betina. Thumma kuli, kemudian makanlah. Makanlah. Tuan-tuan, dalam bahasa Arab ni kalau kita kata kuli, ini kepada betina. Ya, kalau kita anak, ada anak perempuan dan anak laki-laki, kita ini biasa cakap Arab kat rumah, tuan-tuan, kita cakap ke anak laki perempuan kita, kuli, makanlah. Anak laki-laki tak boleh. Tak boleh makan sebab ini arahan kepada anak perempuan sahaja. Tapi kalau dia arahan kepada, ya, laki-laki, perempuan dan laki-laki masuk sekali. Tuan-tuan, ini bahasa Quran. Sebab nanti tuan-tuan akan tengok dalam ayat berkaitan dengan bagaimana susu dihajarkan di dalam perut lembu, tuan-tuan, dia ada menggunakan perkataan itu. Thumma kuli min kullis samarati fasluki, ikutilah subula rabbiki. Rabbiki, tuan-tuan, rabbiki, Tuhan kamu betina. Rabbuka, macam tuan-tuan baca dalam talqin, rabbuka, man rabbuka, rabbiki, Tuhan kamu betina. Zululan yakhruju min butuniha, keluar daripada perutnya. Tiba-tiba Allah Ta'ala gantikan, ganti nama itu daripada ganti nama kedua kepada ganti nama ketiga, ya. Yakhruju min butuniha
syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Ini dia tuan-tuan ya, perkataan yang saya sebutkan tadi. Mengapa agaknya Allah Ta'ala gunakan ganti nama betina? Allahu a'lam. Tapi apa yang kita tahu tuan-tuan, dalam masyarakat lebah, tuan-tuan kita tengok dia punya kasta-kasta dia, queen. Ini queen, yang ini workers, yang ini drone. Tuan-tuan tengok yang mana Allah Ta'ala perintahkan dia untuk umakuli, makan. Fasluki, ikutilah. Subula rabbiki, ini semua betina. Dan yang melakukan kerja itu ialah lebah betina. The workers beast, para pekerja. Ini ialah lebah betina. Ini nombor dua tuan-tuan. Ini kebetulan ke tuan-tuan? Ini yang buat kerja. Yang jantan buat apa? Yang jantan, dia punya tugas hanya untuk mensyawakan maharani dia. Tak banyak dia tuan-tuan di dalam komuniti lebah, tak banyak yang ini tuan-tuan. Yang apa, drone ni tak banyak. Yang paling banyak sekilas pekerja dia. Dan semua pekerja adalah lebah betina. Tuan-tuan ya. Maharani ni, ni drone ya, ya. Soldadu dia tuan-tuan. Dan lebah pekerja. Tuan-tuan boleh tengok dalam sarang lebah, tuan-tuan yang biasa dengan lebah ni, tuan-tuan boleh kenal pasti ya. Ini maharani dia. Ini dia punya yang jantan dia, drone. Yang ini ialah lebah betina. Jadi pekerja semuanya betina. Kebetulan ke tuan-tuan? Allah Ta'ala gunakan ganti nama betina. Tuan-tuan. Nah, tuan-tuan tiba-tiba dalam ayat yang sama Allah Ta'ala sebut yakhruju min butuniha, keluar daripada perutnya. Kadang-kadang tuan-tuan, benda-benda macam ni menjadi suatu polemik di kalangan mereka yang anti-Islam. Apakah korang ada kesilap nahu dia? Daripada thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zululan yaruju min butuniha. Tiba-tiba keluar perkataan butuniha. Apakah berlaku kesilapan? Nauzubillah. Tuan-tuan, Tuan tidak silap tuan-tuan. Manusia yang tidak tahu benda ini tuan-tuan. Baik, sebenarnya tuan-tuan, lebah yang mencari manisan, ini disebut sebagai lebah padang tuan-tuan ya. Dia pergi keluar, dia akan cari bunga. Ya, kerja lain masih di rumah. Di rumah dia, dia akan keluar. Bila dia jumpa bunga dia, dia cepat-cepat balik. Dia cepat balik, tuan-tuan, dia akan melakukan satu tarian yang merupakan kod yang dipahami oleh semua pekerja. Mana nak pergi? Kan saya tunjuk ya. Dia tengok lebah bekerja dulu. Tuan-tuan ya, tadi dia punya bunyi tak masuk lah tuan-tuan, sebab saya tak kena dia punya bluetooth dia. Jadi dalam video tadi tuan-tuan ya, pengulas itu mengatakan para pekerja ni semuanya adalah betina. Dan kita tengok ayat ni tu, subula rabbiki zulula, jalan yang telah diilhamkan untuk kamu, jalan yang dipermudahkan untuk kamu. Apa dia tuan-tuan? Nah, lebah ni tuan-tuan, dia ada satu kaedah ya, bagaimana nak memberitahu dia punya lebah-lebah lain, lebah pekerja ni tuan-tuan, di mana manisan itu ada ya, dengan cara tarian ya, tuan-tuan kita tengok macam mana ya, lebah ini dia menari tuan-tuan ya, untuk memberitahu ya, dia punya rakan-rakan dia di dalam sarang, mana nak pergi. Ini dia punya tarian pusing ya.
nombor 8. Kebetulan ke tuan-tuan, ya, nombor 8 ni belum wujud semasa Quran diturunkan. Nombor 8 ini atau nombor yang kita gunakan sekarang ni muncul kurun ke 8, tuan-tuan, tahun 800 baru dia muncul. Ya. Tetapi tuan-tuan, Allah Taala bagi hint bahawa tarian ataupun jalan yang diikuti oleh lebah ini, tuan-tuan, ya, untuk mencari madu juga mudah. Dan ia berbentuk nombor 8, tuan-tuan, ya. Kita tengok sini. Okey, tuan-tuan. So, tarian dia ialah nombor 8. Tengok lagi, tuan-tuan, ya. Sikit lagi. Sekarang, tuan-tuan, ya rujuh min butuniha. Butun ini jamak kepada perut. Keluar dari perutnya madu. Tuan-tuan, ya. Kita tengok. Rupa-rupanya, tuan-tuan, di dalam perut lebah ni, ya, ada apa yang disebut sebagai, ya, honey stomach. Dan stomach dia bukan satu. Kalau satu button, ya. Yang ini tuan-tuan Allah Ta'ala sebut butuniha. Satu, dua. Ada dua perut di dalam lebah betina, tuan-tuan, ya. Dan tuan-tuan tengok, kenapa dia sebut ya ruju min butuniha? Allahu alam, tuan-tuan, rupa-rupanya lebah betina ni bila dia terbang keluar, dia balik ke sarang, bukan dia yang proses manisan itu, tetapi sebaliknya, tuan-tuan, dia akan menyerahkan manisan itu kepada lebah yang sedang menunggu di dalam sarang lebah. Ya, dia akan tunggu di sini, tuan-tuan, dan lebah yang mencari manisan di luar tadi, dia akan, ya, menyerahkan dia punya manisan tadi kepada lebah yang sedang menunggu. Sebab tu Allah alam, sebab tu Allah Ta'ala sebut yahruju min butuniha, sebab lebah yang menunggu tu akan sedut, ya, dia punya manisan daripada lebah yang pergi keluar tadi, tuan-tuan, dia akan simpan di dalam perutnya 30 minit, lepas tu dia keluarkan balik dan dimasukkan ke dalam, ya, sesikat dia, dimasukkan manisan tersebut, kemudian dia kipas dengan dia punya sayap. Sebab itu, tuan-tuan, kalau kita tengok, ya, sarang lebah, dia akan bunyi ya, sebab dia dah keringkan manisan tadi untuk menjadi madu, tuan-tuan. Jadi dia punya pokoknya Allah Ta'ala sebut ya ruju min butuniha, kerana lebah ketiga yang tunggu di dalam sarang tadi yang akan memproses, ya, manisan tersebut menjadi madu, tuan-tuan, ya. Ha, ni tuan-tuan. Kenapa, tuan-tuan, ya? Nah, ini lebah ketiga ni yang ada dalam sarang ni, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan, ya? Sikit lagi. Okey, tuan-tuan, ya. Satu lagi, tuan-tuan, ya, yang cukup menarik, tuan-tuan, ya. Lebah ni, tuan-tuan, yang menentukan sama ada dia nak anak jantan, anak betina, ialah maharani dia. Mula-mula dia akan mengawan, tuan-tuan. Lebah jantan, lebah betina, dia akan mengawan. Dia mengawan di udara. Bila mengawan aja, dia punya drone tu akan jatuh, tuan-tuan, ya. Akan jatuh dan mati, tuan-tuan. Jadi begini. Lepas dia mengawan, dia akan jatuh. Dan lebah jantan itu meninggalkan dia punya benih di dalam badan lebah betina atau queen tadi, tuan-tuan, ya. Dia akan tinggalkan benih di dalam queen. Now, apa jadi, tuan-tuan? Bila dia nak anak jantan, dia tak bagi benih yang ditinggalkan oleh
ya, lebah jantan tadi untuk mensenyawakan dia punya benih dia sendiri. Kalau dia nak anak betina, tuan-tuan, dia akan benarkan ya, dia punya apa ni benih jantan tadi untuk mensenyawakan benih dia sendiri. Maknanya, tuan-tuan, yang menentukan sama ada dia nak anak jantan atau anak betina ialah maharani dia. Tuan-tuan, cuba saya tengok satu hal karya penting, tuan-tuan, ya. Ini contohnya, tuan-tuan, ya. Dia tinggalkan dia punya benih ke dalam dia, tuan-tuan, ya. Baik. Tuan-tuan, dalam surah inilah Allah Ta'ala letakkan ayat yang menyebut bagaimana orang-orang Arab jahiliyah ini, tuan-tuan, bila mendengar saja anaknya, anak perempuan, rasa merah pada muka dia. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswada wa huwa kadhib yatawarra minal qaum minas su'i ma busyira bihi ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab, sama ada dia ya akan simpannya dengan terima malu ataupun ya dia akan timbuskan di dalam tanah, tuan-tuan. Jadi ayat ini, tuan-tuan, yang menceritakan kisah orang-orang Arab Quraisy yang ya marah dengan anak perempuan yang diterima itu, tuan-tuan, diletakkan dalam surah An-Nahl. Dan surah An-Nahl itu ialah surah berkaitan dengan lebah, dan maharani lebah inilah yang menentukan sama ada dia nak anak jantan atau anak betina. Tuan-tuan, saya terpaksa berhenti. Ya. Saya terpaksa berhenti sebab ada emergency, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan mungkin ada yang tahu anak saya, dia baru transplant buah pinggang, ya. Ibu dia bagi buah pinggang kepada anak saya. Jadi semalam baru balik. Dia ada apa ni, ada masalah ni. Saya nak balik nak tengok apa jadi. Minta maaf, tuan-tuan, ya. Okey, ya, tuan-tuan, ya. Maafkan saya. Nanti kita sambung balik, insya-Allah. Sekian, aku kau lihat. Astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.